Vou fazer o duo agora. Ali, ali. Ilmu diturunkan tak kira siang malam. Jadi ni, halu halu. Ya, dah jumpa apa mula. Jangan siapa duk pi apa? Buka duk on off pula jahanam. Boleh minta nombor ah. Faham nombor apa ni? Tengok model. Tengok model, tengok. Opang kau nombor tu, esok kita pergi beli.